Okey, selamat petang doktor. Nama saya Dr. Lee Chong dan hari ini saya akan explain tentang lab 1 iaitu BJT Common Emitter Amplifier. So lab ini ada dua pecahkan daripada dua section iaitu DC dengan AC operator. So sekarang saya explain dulu DC operator. Okey. So sekarang saya pun dah design circuit ini ikut lab sheet. Okey. So saya punya value untuk transient ada stop line 100 mili, time to start saving data 50 mili dengan maximum time set 10 micro. Sama dengan sebelum tu Dr. Nur Hakimah bagi punya value lah, so saya pun ikut saja. Okay, so sekarang kita start untuk calculate kita punya measure kita punya VCC. Okay, so VCC senang saja. So kita hanya sentuh sini sampai sini. So dia punya value adalah 15 volt. Sama value. Untuk VB dia kat sini, dia pergi ke sini. Dia jalan sampai sini. Sekali lagi. So nanti susah nak tengok. Kat sini. So susah nak tengok dia punya value kan. So kita move kita punya mouse sampai sini, tekan control lepas tekan mouse kiri. So kita akan dapat dia punya value. So dia punya value adalah 4/7812. So sama 4/7812. Sekarang untuk VB. Untuk VB dia jalan kat sini sampai ke emitter. Sekali lagi sebab tadi saya tertekan. So VB punya value adalah 663.71 milivolt. Sama 663.71 milivolt. So sekarang untuk VC. Untuk VC dia sentuh kat sini. Kat sini. Dia jalan sampai kita punya ground. Sekali lagi. So dia punya value adalah 9.3835. Ya, betul. Dia punya value. So sekarang untuk VCE. Untuk VCE, saya tutup ini dulu. Untuk VCE, dia jalan ke IC sampai ke IE. VC sampai ke VE. So dia punya value adalah 5.266. So untuk VE, nak cari VE, so kita sentuh kat sini, emitter sampai ground. Sekali lagi. So dia punya value adalah 4.1175. Saya bagi 4.1177 saja sebab susah nak tengok. So untuk table 3.1 untuk sampai table 3.3, dia punya VCC sampai VE hampir sama value saja. Atau saya pun boleh cakap semua untuk VCC sampai VE itu semua dia punya value semua sama. Semua sama. So saya tak buat lah. So saya hanya buat reload 3.1 sampai reload 3.3 saja. So reload untuk 3.1 dia punya condition adalah without CE. Apa maksud itu? So maksudnya kita punya CE dia tak ada connection dengan kita punya AI1 dengan AI2. So kita nak tengok dia punya reload. Saya delete ni dulu. So kita nak tengok dia punya value reload. So kita sentuh sini sampai sini. So dia punya value adalah 105.58. 105.58. Untuk table 3.2 dia punya condition adalah dia ada connection dengan AI1 dengan AI2 atau boleh kata juga dia parallel dengan AI1 dengan AI2. So
bila dia parallel, so kita kena buat sambungan dengan kat kita punya circuit juga. Okay, so buat sambungan. Lepas buat sambungan, kita kena run sekali lagi. Kalau tak, dia akan masih stay dekat yang last checkpoint. Okay, so kita kena run sekali lagi. Okay, kita check dulu dia punya value. So dia punya value adalah 895.53. Okay, so dia punya value adalah macam tu. Okay, kalau untuk 3.3, dia punya condition, dia hanya parallel dengan IE2 saja. So kalau dia hanya parallel dengan IE2, so kita kena potong ini ya. Potong ni. Lepas tu kita hanya connect dengan IE2. Okay, so run sekali lagi. Okay, dia punya value 1.3526 micro. Okay, sama. Okay, let's move on to DC current. Okay, kalau kita sekarang nak cari IB, IC dengan IE. Okay, senang saja. So kita cari IB dulu. So untuk nak cari IB, siap saya tutup. Untuk nak cari IB, so kita kena bagi dia besar sikit. Kalau tak, kita tak boleh cursor tak boleh detect. Okay, kalau nak cari current, bagi kita punya cursor dia jadi macam simbol ini. Okay, jadi macam simbol ini, kita baru tekan kiri mouse. Okay, so IB punya value adalah 4.605 micro. Okay, 4.605 micro. Kalau untuk IC, so dia punya value kat sini. IC, okay, tekan. So dia punya value 1.44. Okay, 1.44. Okay, so untuk IE, okay, tekan. Dia punya value adalah 1.44 juga. Okay, so saya pun tak tulis yang titik yang banyak lah. So saya hanya tulis dua titik saja. Okay, 2 saja, iaitu 1.44 saja. Okay, untuk transistor beta DC, yang ni senang saya sebab dia dah bagi measure kan. So kita pun dah boleh terus buat. Maksud saya terus buat. So dia dah bagi formula. Beta DC sama dengan IC bagi IB. So IC 1.45 mA, IB 1.42 darab dengan 10 kuasa negatif 5. Buat saja yang ini bagi dengan ini, kita akan dapat 100.55 value. Okay, yang ni senang saja. Okay, move on to DC load line. So yang ni pun senang saja. So kita buat formula ini dulu. Dia susah nak tengok sikit lah sebab PDF transfer to Word lah. Memang ada macam sangkut-sangkut sikit lah. Okay, untuk dia punya value IC saturation, dia punya value lebih kurang sama dengan VCC bagi RC tambah RE. So VCC kita, value untuk VCC, RC dengan RE, so kita boleh tengok balik calculation yang kita buat lah. So kita punya RE adalah 2.85 kilo ohm. RC kita adalah 3.9 kilo ohm. Okay, so kita pun buat calculation sajalah. So buat calculation, buat saja. So sampai sini kita dah dapat kita punya IC saturation. So yang ni saya pun dah buat dia punya sikit tambahan lah. Nanti saya pun dah study sekali lagi kan. So saya buat sedikit tambahan lah. So untuk Y-axis, dia punya Y-axis adalah IC milliampere. Untuk X-axis, dia punya X-axis adalah VCE. Dia punya simbol adalah voltage. Okay, so dia punya DC load line, dia kena ada dua benar, iaitu IC saturation dengan VCE cut off. Ya, VCE cut off sama masuk dengan VCC lah.
So VCC kita 15 volt. Kita punya IC saturation kita pun dah dapat lah. IC saturation adalah VC bagi AC tambah AI dia jadi 2.22 mA. Okay. So mana kita boleh dapat ICQ dengan VCEQ pun sama juga. Kita boleh dapat daripada calculation ni. Calculation dah bagilah. Okay. So kita buat saja. So kita boleh dapat sini adalah kita punya Q point. Okay, Q point. So sini adalah Q point. Okay. Okay. So sekarang kita move on to AC operation. Okay, so AC operation kita kena ada satu benda lagi tambahan. Dia kena ada voltage sign. Okay, V in untuk sign. Okay, untuk buat calculation AC. Okay, so kat sini kita pun kena buat perubahan lah. Okay, saya tutup ni dulu. Senang nak buat. Okay, kat sini so kita potong ini dulu. Okay, kita cari komponen. Tulis voltage. Okay. Lepas tu letak. Okay, so lepas tu kita right click mouse kita. Lepas tu tekan advance. So kita nak buat AC kan, so kita kena tekan sign. Okay, so kat sini dia punya DC offset kita bagi 0. Amplitude, so kita tengok balik left sheet untuk amplitude dia tak bagi, tapi dia bagi VPP dia bagi 0.1. So amplitude dia punya formula adalah VPP bagi 2. So 0.1 bagi 2 akan jadi 0.05. Okay, kat sini. Okay, 0.05. Okay, so dia punya frekuensi dia pun dah bagi 1 kHz. Okay, 1 kHz. So 1000 lah. So lepas dah siap tekan OK. Lepas tu kita sambung lagi dia punya wire. Kalau tak, dia tak ada sambungan, dia tak ada connection. Okay, lepas dah siap, saat saya potong ni dulu. Potong ni. Okay, lepas dah siap, kita run sekali lagi. Okay, macam biasa, kalau tengok ini macam susah, kita pergi ke tie vertical. Okay, yang ni lagi senang untuk tengok. Lagi senang untuk kita buat comparison. Okay, so balik ke kita punya result. So dia punya kita nak cari V in peak to peak. Okay, so kalau kita nak cari V in, okay, so kita V in kan untuk sini. So kat sini dia jalan pergi sini. Okay, so untuk AC dia punya graph dia mesti jadi macam tu sebab dia AC. Okay, so control tekan, kita boleh dapat 35.309 mV. So kita mai tengok balik kita punya result. Saya tulis 100 mV. Kenapa? Sebab untuk AC dia punya value VRMS kita tak boleh terus pakai. Okay, so kita kena buat formula dulu. Okay, formula kat bawah saya pun dah buat lah. Untuk saya lepas tu buat study lah. Okay, saya pun dah buat study banyak kali untuk ini lah. Okay, so kalau nak cari VPP, kita kena guna formula VRMS dulu. Iaitu VRMS sama dengan 1/2 darab dengan square root 2 darab dengan VPP. Okay, so sekarang kita dah cari VPP bukan VRMS. So VRMS kita adalah
35.309 milivolt. Okey. 35.309 milivolt dan dengan 2 square root 2 akan jadi VPP. So, dalam calculation saya dapat 0.1 volt. Okey. So, saya ubah dia punya jadi 100 milivolt. Okey, yang ni lagi shock lah untuk tengok. Okey. Lagi shock untuk tengok. Okey, tiga value ini adalah sama. Okey, sekarang kita nak tengok V-load. Okey. V-load dia punya condition untuk B1 adalah tak ada connection CE. CE adalah remove. Maksudnya kita tak payah pakai wire untuk sambung dengan I1 dengan I2. Okey, saya tutup ini dulu. Okey, so masih sama. Kalau nak cari kita punya V-load kat sini. Okey, jump ke sini. So, tengok punya value. Dia punya value adalah 23.883. Okey, sama. Okey. Untuk title B2, so dia punya condition adalah CE ada parallel dengan I1 dengan I2. So, kita pun kena ikut dia punya instruction lah. So, kalau nak parallel, siap, saya tutup ni dulu. Kalau untuk parallel, okey, sini sampai sini ada connection. Okey, Jun. So, kita run sekali lagi. Kalau tak run, dia tak tahu kita dah buat perbezaan. Okey. So, kita tunggu dulu sebab saya punya komputer lambat sikit. Tengok dia tengah run. Okey. Dah run. Oh, belum lagi. Ya, baru run sekarang. Okey, so kat sini. Sambung kat sini. So, kita boleh dapat value. Kita boleh dapat value 2.8157. Okey, 2.8157. Okey, so sekarang untuk condition B3. Dia hanya parallel dengan RE2. Maksudnya dia hanya ada connection dengan RE2. So, tutup ni dulu. Kita kena potong garis ni. Kenapa dia baik lagi? Salah. Ya, saya terus tutup lah. Buat yang baru lah nanti. Okey. So, kita kena potong wire ini dulu. Okey, potong. Lepas tu, dia hanya buat connection dengan RE2. Okey. Lepas tu, kita baru run. So, masih sama. Kita pakai window tile vertical. Okey. So, sambung kat sini. Silap. Sambung kat sini. Sampai sini. Okey. So, dia punya value adalah 405.83 mili. Okey, sama. Okey, so sekarang kita move on to AC load line. Okey, yang ni kalau kita dah faham untuk DC load line, ini pun boleh senang faham lah. Okey, so kat sini dia pun dah bagi buat calculation. So, IC start untuk AC load, dia sama dengan 2 ICQ. So, 2 ICQ, maksudnya kita hanya refer dekat sini saja. So, ICQ adalah 1.440 mA. Kalau 2 ICQ, maksudnya adalah 2.88 mA. So, kalau untuk VCE max, dia pun sama dengan 2 VCEQ. So, VCEQ kita untuk DC load line adalah 5.226. Okey. So, 5.226 dia kena darab dengan 2 akan jadi 10.452 volt. Okey.
So ini adalah VCEQ. So sama masuk dengan VCC. Okay. Okay. So kita buat kita sambung dulu DC load dengan lepas tu kita baru sambung AC load line. Okay. So saya dah buat color biru dengan color merah untuk senang saya faham lah dan untuk senang doktor faham. Okay. So kat sini dia punya intersection point adalah kita punya Q point. Okay, adalah kita punya Q point. Okay, saya rasa yang itu saja kot untuk saya punya part A sampai part B. Okay, so sekian, terima kasih doktor dan terima kasih.